Apa maksud ilmu tasawuf? Salih Azamat, Ibn Khaldun berkata dalam bukunya Al-Muqaddimah bahagian ke-17, ilmu tasawuf, iaitu ilmu ini adalah sebahagian daripada ilmu syariat yang baru diasaskan dalam agama. Asal perjalanannya ini adalah jalan umat Islam yang dilalui oleh para ulama salaf daripada kalangan para sahabat, para tabi'in dan generasi yang mengikutinya selepas mereka. Ini adalah jalan kebenaran dan petunjuk. Ia adalah, dia juga bermaksud beriktikaf dan untuk mengasingkan diri untuk beribadah kepada Allah Ta'ala serta memalingkan diri daripada perhiasan dunia dan kemewahannya. Ia bermaksud zuhud, iaitu tidak mementingkan kelazatan dunia, kemewahan dunia dan kedudukan seperti yang dirasai oleh kebanyakan manusia, mengasingkan diri daripada makhluk yang lain untuk beribadah. Hal ini diketahui oleh para sahabat dan generasi Muslim yang terdahulu. Nak cerita ilmu tasawuf ni nama mai kemudian, tapi watak dan akhlak dan perangai orang-orang tasawuf ini bermula daripada zaman salaf di kalangan para sahabat. Nak jauh diri daripada kemewahan dunia yang duk meruntun dia, menyebabkan dia jauh daripada Allah, itu salah satu cabang daripada ilmu tasawuf. Nak buang akhlak yang buruk-buruk, yang nak bercakap baik-baik dengan akhlak yang baik, berdakwah kepada orang, ajak orang kepada agama, itu salah satu daripada cabang tasawuf. Nak buang tuan-tuan sekalian sifat riak, ujub, takabur dalam diri, itu salah satu cuak mesti semat amalan-amalan dan akhlak orang-orang yang duduk dalam ilmu tasawuf. Semua ni telah diamalkan oleh para sahabat terdahulu, kemudian ulama mutaakhirin, ulama yang mai kemudian menamakan dia sebagai ilmu tasawuf, kata Ibn Khaldun. Tahu tak ni? Assalamualaikum. Baik.